Saya tengok sikit di dalam kitab, kalau selawat ni kita tengok di dalam syarah di Lailatul Qadar dia tanya. Kata Syekh Al-Fasi, dia kata barang siapa baca selawat atas Nabi ada 10 karamat. Ni para-para ulama itah kehebatan selawat, siapa dia istiqamah selawat nak banyak mana. Kalau gerak 1000, Kalau gerak 40 kali sehari, selakan. Kalau gerak 100, selakan. Kalau gerak 200, selakan. Siapa dia istiqamah dengan selawat ni, Allah beri karamat 10 karamat. Mana? Karamat yang pertama, Allah selawat kepada awak. Nabi kata siapa dia selawat atas aku satu kali saja, Allah turun rahmat 10 kali kepada orang itu. Ada riwayat lain, siapa dia selawat pada Nabi sekali, Allah utuh malaikat royak ke Nabi, "Ya Rasulullah, umatmu namu tu sekian-sekian selawatmu." Dengan masa tu juga. Tu dalam kitab di Lailatul Qadar syarah dia banyak. Yang keduanya, dapat syafaat Nabi di akhirat esok. Tu karamat dia, dapat tolongi Nabi. Yang ketiganya ialah mengikut amalan malaikat yang dipilih, karena malaikat selawat kepada Nabi. Tuhan nah dah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Tok kotik tok bila dak wi ingat teh di hari Jumaat dah. Takut makmum terlupa. Tapi kadang-kadang tok kotik ada ingat pun terlupa juga. Tak itu kan. Tapi ingat molek dah. Yang keempatnya, kelebihan dia menyalahi daripada munafik, tak panggil orang munafik orang berakhir selawat. Lepas tu dia ayat satu buah kitab. Kalau kita dengar ayat Nabi kata, "Sebakir-bakir manusia dengan aku, orang sebut nama aku tak selawat." Ini kita ingat dalam ketebok, dalam bayar, dalam mengajar, dalam gapo kita dengar, segera kena selawat pada Nabi. Ini cara dia dalam adab dia panggil. Sebut nama Nabi, selawat pada Nabi. Kalau sebut sahabat, radhiyallahu. Kalau sebut ulama, rahimahullah. Tu adab dia panggil. Ini ilmu adab dia panggil. Kelima karamat yang kelima, orang berakhir selawat, orang istiqamah selawat, menghapuskan kesalahan. Dosa dia tak ada. Orang berakhir selawat ni, tu hapus dosa dia. Tu yang kelima. Yang keenam, menolong menyampaikan segala hajat. Hajat apa yang dia nak, Allah mensepenuhkan hajat bagi orang istiqamah dalam selawat. Yang ketujuh, cahaya dia. Muka dia bercahaya dan hati dia jelas, bersih orang istiqamah dengan selawat. Yang kedelapan, kelepasan daripada haru-hara di hari kiamat. Di hari kiamat esok, dia tak temu dengan susah. Ini karamat ulama-ulama itah dia panggil. Yang kesembilan, masukkan syurga. Boleh masuk syurga orang buat amal dengan amalan selawat. Yang ke-10 ialah salam daripada Tuhan Al-Ghaffar, orang yang buat selawat. Itu karamat dia. Haraplah kita mula zaman mengaji ni kena lazim baca selawat. Lepas tu lazim baca selawat ni, kita gerak banyak mana sehari, tu pergi kira sendiri. Naknya buat amal. Lepas tu sirah selawat tu banyak. Kita mahu hak mana, kita tengok dalam kitab. Hak molek lagi, kita pergi ditegurkan, terima selawat ni, terima selawat, hak tu kacau lagi. Habis itu.